Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berhormat Timbalan Menteri Steven Sim, Datuk Syapawi, Puan Ramona, Tuan Faizal dan rakan-rakan media sekalian. Hari ini kita ada pembentangan sedikit dan izinkan saya buat pembentangan itu supaya ia lebih jelas, dan selepas itu ada sesi soal jawab. But allow me to start off with the presentation first lah. Pembentangan ini akan ambil masa dalam 15 minit. Soalan boleh reserve dulu untuk ditanya selepas sesi pembentangan tersebut. Semua boleh nampak skrin? 1, 2, 3, 4. Baik, kita mulakan. Apabila kita mengambil alih Kementerian Belia dan Sukan, ada beberapa program high performance sports yang dikategorikan mengikut beberapa fasa, iaitu sebagai contoh podium, kita juara dan juga pelapis. Pada masa tersebut, ada beberapa cadangan yang diketengahkan selepas kita menilai situasi kewangan yang dihadapi oleh MSN dan ASN, yang menyebabkan kita terpaksa mengambil beberapa keputusan yang agak sukar, tetapi keputusan yang perlu dibuat pada masa tersebut. Sebaik saja keputusan itu dibuat, saya cepat-cepat berunding bersama dengan Yang Berhormat Perdana Menteri dan juga Yang Berhormat Lim Guan Eng untuk bincangkan tentang peruntukan tambahan bagi Kementerian Belia dan Sukan, khususnya bagi kegunaan MSN dan juga ASN, kerana ini berkait rapat dengan high performance sports dalam melatih atlet-atlet kita yang bakal mewakili negara di pentas antarabangsa. Selepas perbincangan tersebut, dalam 2 minggu yang lepas, ada beberapa keputusan yang agak baik selepas perbincangan Yang Berhormat Perdana Menteri dengan Yang Berhormat Lim Guan Eng. Pertama sekali ada peruntukan tambahan, iaitu sama dengan MOF yang telah pun diluluskan bagi sukan berprestasi tinggi. Yang kedua dan yang paling mustahak sekali adalah juga perjumpaan dengan syarikat-syarikat swasta yang sudah pun sampai ke peringkat akhir tentang pendanaan bagi Kementerian Belia dan Sukan. There is an increase, dan kerana tambahan daripada syarikat-syarikat swasta ini, insya-Allah ia akan meringankan beban bagi Kementerian Belia dan Sukan, khususnya MSN, dan sekaligus give us some level of flexibility to reallocate resources, khususnya untuk membantu high performance athletes kita. So nanti kalian akan dengar lah, as each month passes by, akan ada lebih banyak syarikat-syarikat swasta yang akan mengumumkan kolaborasi secara rasmi dengan Kementerian Belia dan Sukan, and that also has assisted us a lot in adding on to our budget. Next. Baik, program tetap kita akan namakan Program Podium. Sebab utama kita nak pastikan bahawa fokus semua atlet adalah supaya mereka naik ke podium. Pada masa yang sama, I don't think there's any need for us to redefine the name. I think the name is fine. Cuma ada beberapa tweaking yang kita buat untuk pastikan bahawa ada penambahbaikan. Pertama sekali, program ini akan dikendalikan sepenuhnya oleh MSN dengan pemegang taruh utama yang lain, kolaborasi bersama dengan ASN. Pada masa yang sama, kita memberikan tumpuan kepada 5 tamasya sukan. Ini berbeza sedikit. Sebelum ini, fokus selalunya hanya diberikan kepada Sukan Olimpik, Paralimpik, Sukan Asia, Para Asia dan juga Sukan Komanwel. Tapi kali ini kita juga masukkan sekali Sukan SEA, Para ASEAN, dan pada masa yang sama Sukan SEA dan Para ASEAN di Vietnam. Sebab utama kita nak pastikan bahawa kita beri lebih banyak ruang dan peluang kepada pelapis muda, kerana pelapis muda ni akan mengambil alih tampuk pada tempoh yang akan datang. So that means sebelum ni where it's very heavy here, now kita pastikan pelapis-pelapis daripada Sukan SEA pun dimasukkan sekali ke dalam program podium, supaya mereka juga kalau menang akan dapat imbuhan yang secukupnya. So there's a reward factor for them to always improve and to move forward. So it's a way you increase the base, pada masa yang sama tidak mengurangkanlah nikmat yang dirahsiai oleh atlet podium sebelum ini. So sebelum ini peruntukan yang disediakan pada tahun 2018 adalah sebanyak 90 juta ringgit Malaysia. Ini termasuk dengan ASN dan juga High Performance Sports Podium. Dan pada tahun 2019, sekarang kita akan memperuntukkan 118 juta, minta maaf ni, heart attack Datuk Syapawi. 118 juta, iaitu peningkatan sebanyak 28 juta ringgit Malaysia. Saya akan terangkan kenapa ada peningkatan selepas ini.
Baik, kalau kita lihat number one ini adalah catat mana duit tu akan dibelanjakan, dan belah dua side second one adalah cara kita bincangkan siapa yang akan kita hantar ke luar negara, berapa banyak pendedahan yang akan kita hantar ke luar negara, pertandingan dan juga jumlah coach yang kita akan ada. Semua program itu dirangka bersama dalam satu jawatan kuasa kerja bersama dengan persatuan-persatuan sukan. Maksudnya, it's not done in silos, we do it together. Persatuan-persatuan sukan selalunya pada awal tahun akan berbincang dengan atlet-atlet untuk lihat apa keperluan mereka. Selepas perbincangan tersebut, mereka juga akan ada sesi perbincangan yang agak panjang bersama dengan MSN dan ASN untuk tentukan hala tuju sukan tersebut bagi tempoh tahun tersebut, bagaimana perancangannya, siapa yang harus diberikan fokus dan priority. Sebab sekarang ni, as we see, there are more and more world championships, more and more training grounds outside of Malaysia. So di sana akan ditentukan apa-apa sukan priority, tempat training di luar negara juga. So kalau kita lihat carta tersebut pada tahun 2018, pendedahan pertandingan dalam dan luar negara ada 364, sekarang peningkatan 394. Pendedahan latihan, tengoklah, boleh tengok sendiri binaan 30 ke 113. Program binaan ni ia merupakan, it's more of a motivation based program. Sebab itu kita ada tambahan. Usually when you are at breaking point, khususnya apabila kita selalu masuk ke final, ke semi final, it makes a difference lah. So itu memang ada penekanan khas dalam program binaan yang akan dilaksanakan oleh kita. Baik, ini penting. Tengok 1, 2, 3. Number 1, pertambahan bilangan atlet yang akan dapat kelebihan ini. Pada tahun 2018 ada 440. 2019, as we increase and widen the net, akan ada 645 atlet yang akan melalui program yang sama. Lepas tu pada masa yang sama, pertambahan dari bilangan jurulatih juga. Jurulatih daripada 141 ke 149. Tambahan bilangan jurulatih ini juga terletak selepas perbincangan dengan persatuan dan juga dengan atlet-atlet yang sedia ada. Sebagai contoh, semalam apabila berbincang dengan saudari Shakila, dia specific concerns which she raised up, dan selalu atlet-atlet yang bakal mewakili negara ke pentas dunia yang memang ada harapan yang sangat tinggi untuk naik ke podium. After discussion with associations, we also try our best to engage with those respective athletes. Sebab kadang-kadang ada divergent interest, so saya tak nak nanti kerana ada masalah sedikit secara dalaman, kita terus ketepikan kepentingan atlet tersebut. So there are also discussions on that front. So kadang-kadang ada peningkatan daripada segi jurulatih. So here ada 149. Pertandingan bilangan sukan yang akan dapat kelebihan, 2018 ada 27, 2019 ada 30 sukan. Itu kerana kita mengambil kira jugalah penambahan sukan-sukan teras yang perlu ada. Apa penambahan 3? Pardon? Muay Thai, water ski dan juga bola jaring. Baik, ASEAN seperti biasa memang memainkan peranan yang sangat mustahak dalam memberikan perkhidmatan sains sukan yang terbaik bagi atlet-atlet negara. Pada masa yang sama, di bawah kawaselia Saudara Faizal, the new CEO of ASEAN, there will be a lot of changes, and I'm very happy that a young civil servant is the one leading ASEAN, yang menunjukkan bahawa seorang anak muda dan juga seorang penjawat awam mampu untuk menggerakkan salah satu institusi ataupun agensi yang paling penting bawah Kementerian Belia dan Sukan, dan peruntukan yang akan disediakan bagi high performance athletes bawah ASEAN berjumlah 21 juta ringgit Malaysia. So this is the scheme allow latihan atlet yang baru, and this is where there's a change. Sebelum ni bila saya berjumpa dengan atlet-atlet secara terus, they complain and they complain legitimately. Saya juga kena ucapkan ribuan terima kasih kepada saudara, minta maaf, yang berhormat Steven Sim. Dia pun agak aktif untuk berjumpa dengan kumpulan-kumpulan sukan dan juga atlet-atlet, dan maklum balas yang kita terima agak sama. Contoh sebelum ni, when we were doing the tier based process, dia tak ikut podium, dia ikut medal. Contoh, kalau dapat gold lain, silver lain, bronze lain. So skim dia berlainan. Tetapi kalau lihat di sini, selagi naik ke podium dalam acara sukan tersebut, automatically you get 7,500. Sebagai contoh, kalau seorang itu dapat bronze medalist di Sukan Olimpik, dia tetap akan dapat 7,500. Dapat gold medalist pun tetap dapat 7,500. Why is this important?
Sebab it gives some level of confidence and certainty kepada para atlet supaya mereka tahu as long as they get on the podium. Nak dapat podium tu kadang-kadang teramat sukar, dan perbezaan antara first, second, third it's not as big and wide as people thought it would be. Certainty tu sangat penting, khususnya apabila sebelum ini mereka dah dapat allowance tersebut, tetapi tiba-tiba ada penurunan 1,000 ke 2,000 ringgit, impact ke atas kos sehari hidup mereka agak membebankan. That's why we return to this policy di mana you go on podium, you will get that level. So sekarang apabila kita dah dapat sumber kewangan yang meyakinkan, we can get back on this module dan membuka lebih banyak ruang dan peluang pada atlet-atlet lain juga. There's one key difference here, sebanding saya akan tunjukkan lah. So here di sini boleh nampak, as soon as you got on podium bagi Sukan Olimpik ataupun Paralimpik, akan ada allowance RM7,500 setiap bulan. Pada masa yang sama bagi Sukan Asia dan Para Asia dan Commonwealth akan dapat RM6,000. Bagi Sukan Tamasya Asia, Para Asia atau Commonwealth, so ni ada perbezaan sedikit. Second one is, kalau Tamasya Asia dan juga dapat go on podium for Commonwealth dua-dua sekali, then you get RM6,000. Tapi kalau contoh tak dapat podium for Commonwealth tapi dapat podium for Asian Games, akan RM4,500. Pada masa sama dah nampaklah 35, 2,000, dan kalau separuh masa RM500. But we are trying our best to ensure bahawa para atlet tidak pihak atlet tidak menggunakan program separuh masa. Kalau boleh, we want them to serve full time, dan apabila full time they can have a dedicated trainer, regimented schedule untuk persediaan bagi sukan-sukan ataupun tamasya-tamasya terbesar. Over here you can see the difference. Siapa yang dapat kadar berapa atlet akan dapat kadar RM7,500, RM6,000, RM4,500, RM3,500, RM2,800 dan RM500. Ini is based on their performance lah, past performances. Yang penting is the slide after. Okay, this one is very critical. So ni supaya now we are being very transparent, supaya semua tahu berapa yang naik, berapa yang turun. Dan ini saya rasa pertama kali jugalah kita dedahkan kepada media, just so that everyone knows. So when they see one of news coming out, they know where we are coming from dalam bab ini. So pertama sekali, kalau kita lihat ada penurunan 3 dari segi skim allowance-nya. Tetapi yang baru, pendapatan baru pertambahan adalah 149, kekal skim allowance 211, yang naik 140. Maksudnya ada penaikan yang sangat tinggi. Contoh, mereka yang sebelum ini dapat RM800, sekarang dapat RM2,500, yang dapat RM2,500, RM3,500, RM3,500 ke RM4,500, RM4,500 ke RM6,000. So ada peningkatan yang agak tinggi, iaitu 140. Bagi atlet para yang turun 4, yang baru masuk 39, kekal 31, yang naik 68. So why is this important? Ini mustahak kerana menunjukkan bahawa kebanyakan atlet-atlet muda khususnya yang sebelum ni tak dapat naik grade-nya, sekarang dinaikkan supaya mereka juga diberikan ruang dan peluang, and is seen as the light of hope untuk mewakili Malaysia ke tamasya-tamasya sukan lebih besar jika nak dibandingkan sebelum ini. Bagi yang turun memang ada, tapi yang turun ni sebab apa tu? Yang turun ni ada kebanyakannya adalah telah memilih ketika sudah memilih perkhidmatan sebarang masa yang YB sebutkan tadi, because dia commitment to the family dan professional commitment dan sebagainya. Dan ada juga seorang yang kita memberi peluang kedua untuk dia buktikan bahawa he should be still there atau tidak. So I think tak apalah, itu cukup. So kebanyakan I think except for one diturunkan sebab mereka sendiri minta mungkin nak separuh masa seperti tadi kita bincangkan, atau komitmen yang lain. Pada masa yang sama, program sokongan yang digerakkan oleh MSN juga telah pun ditambahkan. Ada program yang tambah baik. Sebagai contoh, kita memperkasakan peranan MAIS dalam memberi perkhidmatan kepada atlet. Ini khususnya atlet-atlet muda yang akan masuk ke universiti atau mereka yang telah pun dalam proses berkhidmat di bawah MSN tetapi juga mahukan program sokongan tambahan. Kita juga telah pun mengembangkan peluang pendidikan melalui One State, One University, One Center. Sebelum ini ada 6, sekarang kita telah pun menjalinkan hubungan dengan 20 IPT. Ini di mana sekurang-kurangnya akan ada satu IPT acting as an anchor di negeri tersebut supaya MSN negeri boleh berkolaborasi dengan IPT tersebut
sumbangan IPT melalui beasiswa atau flexible credit hours, flexible training hours, termasuk dengan pembelajaran kat universiti tersebut. Ini dapat mengembangkanlah bakat-bakat atlet muda, khususnya yang juga ingin ke universiti sambil berkhidmat untuk negara dalam ASN dan MSN. Yang ketiga adalah menubuhkan One Stop Center sebagai pusat perkhidmatan atlet yang akan siap pada bulan should be ready by this month, 27 hari bulan. This is also very important, sebab inilah supaya semua tahu. Seperti kalau tengok beberapa slide yang lepas, kita ada tunjukkan ada peningkatan yang agak menandak dari segi jumlah atlet yang dapat allowance yang meningkat, tetapi ada juga yang menurun. That is the unfortunate reality of sports. There will always be, akan ada lebih banyak atlet muda yang akan naik, pada masa yang sama akan ada yang bersara, akan ada juga yang don't hit the mark. Persoalannya apa yang KBS ataupun MSN perlu lakukan? Should we just keep the remaining batch, tapi at the same time tak membuka lebih banyak ruang dan peluang pada atlet muda untuk naik? Atau do we take the other way where it's all performance based, and we take the path where it must be all performance based? Maksudnya at times there will be atlet akan diturunkan, ada atlet akan naik, but it will be based purely on performance. Sebagai contoh di sini, kalau kita lihat, kita akan ada jawatan kuasa pemilihan dan penilaian yang kita akan lakukan pemantauan setiap 6 bulan berkenaan prestasi atlet-atlet tersebut. Sebelum kita masuk ke jawatan kuasa pemilihan dan penilaian, akan ada perbincangan yang agak rapi di antara atlet, persatuan dan juga MSN. Di sana mereka akan keluarkan dengan ketah cadangan siapa yang patut dinaikkan, siapa yang patut diturunkan, mengikut kepada performance di temasya-temasya sukan. Dan kertas tersebut akan dibentangkan dalam jawatan kuasa pemilihan dan penilaian yang akan diwakili oleh KSU, KBS, Presiden Majlis Olimpik Malaysia, KPMSN, KPISN dan yang lain, yang akan dipengerusikan oleh saya sendiri. Because I want to know exactly why is there, for example, a sudden decrease in performance, and there is, sebab utama jawatan kuasa ni tetap akan ditubuhkan sebab ada kalanya, sebagai contoh, in exceptional circumstances, ada seorang atlet ni, dia selama ni memang performance really good, tetapi tiba-tiba bagi 2 ke 3 temasya sukan yang dia sertai pada tahun tersebut, ada sudden decrease in performance. Tapi bila kita berjumpa dengan beliau, there are legitimate reasons. Sebagai contoh, mungkin there is a sudden injury yang baru kita detect, or maybe there's some more complicated internal issues yang perlu kita kendalikan. So to just punish the athlete is unfair. So there's still some level of subjectivity left there. Untuk pastikan while it's performance based, kita juga tak boleh ketepikan faktor athlete which at times work subjectively from one another. Dan pada masa yang sama, pada tahun ni kita juga dapat beberapa penambahbaikan pada segi perkhidmatan kepada atlet yang telah pun bersara. Pertama sekali, kita telah pun dapat persetujuan daripada MOF untuk menyumbangkan 3 juta ringgit kepada YAKIB pada tahun 2019, dan bantuan YAKIB semua ambil maklum. So the unique part is when we get that 3 million, yang sebelum ni 55% dibelanjakan untuk skim kesihatan bekas atlet. Tapi pada masa yang sama, dalam 3 minggu lepas dapat persetujuan daripada Jemaah Menteri, kita juga telah pun roll out lah skim kesihatan khas bagi bekas atlet, yang kosnya dalam 3 ke 10 juta ringgit Malaysia, depending obviously on how many time the athletes need to go to the hospital. So dengan itu kita dapat kurangkan beban kepada YAKIB, and YAKIB can now spend the additional money, mungkin kalau ada khairat kematian, bencana alam dan yang lain. So other costs which are not covered in healthcare expenses. Seperti semua maklum, kita juga telah pun melantik seorang bekas atlet sebagai pengurusi baru YAKIB, iaitu Datuk Nurul, sebelum ini Presiden Olahraga Johor dan bekas Naib Presiden Olahraga Johor. Dia pun dah lama berkhidmat di bawah YAKIB, a true servant of sports. So I think he's the best person to lead it. Right, that's the end of the presentation. Sekarang ini akan beri penjelasan once and for all lah berkait rapat dengan scheme allowance, bagaimana kita nak menentukan atlet tu naik ke turun, is performance based dan yang lain. Saya juga kena ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri,
kepada Datuk Syepawi, kepada Tuan Faizal yang banyak membantu. Pada masa yang sama kepada Yang Berhormat Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan kerana sudi memberikan suntikan semangat untuk membantu atlet dan bekas atlet kita.